Seterusnya, seorang lelaki maut ditikam sebanyak 3 kali selepas terlibat dalam pergaduhan di Jalan Lapangan Cyber 1 Bandar Cyber Botani dekat Ipoh Perak. Kejadian berlaku di hadapan sebuah premis kedai aksesori kereta kira-kira jam 8.05 minit malam tadi. Pemangku Ketua Polis Daerah Ipoh, Superintenden Muhammad Nordin Abdullah berkata, mangsa dikenal pasti sebagai Kiranjit Singh Puram Singh berusia 45 tahun. Dan apabila kita buat siasatan awal, dapati terdapat 3 tekaman di bodi mangsa. 2 depan. 2 di depan dan 2 di bahagian belakang. Satu belakang. Dan kita percaya disyaki mangsa telah dibunuh. Mangsa berumur 45 tahun. Puram Singh. Kerja masih tiada kerja. Siasatan awal mendapati mangsa baru 2 hari menyewa bilik di tingkat atas rumah kedai 3 tingkat berkenaan. Polis percaya pergaduhan itu melibatkan mangsa dan seorang suspek. Usaha memburu suspek sedang dijalankan dan siasatan dibuat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Orang ramai yang mempunyai maklumat berhubung kejadian ini diminta tampil membantu siasatan.